Hai, pertama sekali Bella nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Ha, selamat berpuasa. Jadi bulan-bulan puasa ni apa yang sinonimnya? Bazar Ramadan. Jadi hari ni Bella nak terjah Bazar Ramadan USJ 4 dan Bella nak buat standing it challenge. Ha, sesuai lah untuk kita yang nak jimat duit untuk bulan puasa ni sebab nanti raya nak kena beli baju raya lagi, apa semua. So satu hari RM10 cukup lah, tak payah lebih-lebih kan. Dalam RM10 challenge ni, Bella nak try beli satu makanan yang untuk buka puasa, satu lagi kuih, satu lagi air. Kalau boleh lah, kalau tak boleh nak buat macam mana. Sekarang ni pun semua benda mahal-mahal kan. Jom. Mie Bandung je dah RM7, macam mana? Roti John, roti John. Mutabak RM3.50. Boleh, boleh. Orang beratur kita beratur. Tapi tak tahu apa benda. Atas sikit tengok. Nak cari benda yang kenyang. RM5, air kuih-kuih ke RM2, air RM3. Dah okey lah tu. Nasi keromok. Nasi keromok apa? Ya kak. Nasi keromok tu apa? Ayam berempah. Lepas dia ada sos ni pakai sedap semangat dengan soya. Oh. Basically dia from Thailand. I see, okay. Okay, jadi sampai sekarang ni diorang rasa ada beberapa makanan lah yang under RM5 lah. Under RM5. Macam cangkitiau, mie rebus. Sakit pian tu apa tu ni? Aku suka ayam goreng kunyit tu. Yes, ayam goreng kunyit dengan nasi tu, dengan kicap dia, dengan sambal dia. Itu yang biasa buat ni. Dia punya bazar Ramadan boleh tahan panjang. So best lah, sebab bila panjang banyak makanan yang diorang jual. So banyak benda yang korang boleh tengok. Lu jadi jagung eh? Ha tu macam kuih puding, puding jagung RM3. Lompang pandan. Lompang pandan. Ini ke? Bukan lagi dah. Ini ke? Ni. Ini apa eh? Pulut. Pulut lah. Aduh. Pau. Pau dia RM5 je. So, dia ambil satu. Pau macam kacang lah best. Thank you. Okay dah, spend RM5. Right. Lagi dua kita kena ambil. Lagi dua kita kena ambil. Nak yang mata kucing yang RM3 punya. Thank you. Okay, sekarang air dah ada, pau dah ada, nasi tak ada lagi.
Apam balik cheese leleh kat tu. Mana? Ayam satu eh? Ayam satu? Ha. Satu je. Ha. Okey. Ha, sambal lah. Jom. Dengan ini Bella mengisytiharkan, Bella berjaya Bella berjaya menghabiskan hanya RM10 dekat bazar Ramadan. Ha, agak susahlah sebab semua makanan pun Bella rasa macam nak beli. Tapi Bella berjaya beli nasi ayam goreng kunyit RM5, pau kacang RM1.5 and air mata kucing RM3. So overall it's RM9.50. Okeylah, nak baliklah, tak sabar nak buka dengan nasi ayam kunyit ni. Bye bye.